nasihat yang kedua kalau tak dia nasihat pertama rangkap yang kedua yang ditulis oleh Aliman Ibnu Al-Wardi Syekh Fahmi buat tajuk dia ialah usah dikenang hari muda yang jahat ni andai andai kalau kena pada kita zaman jahiliah kita, ha, kalau kita ni ada zaman jahiliah ada orang yang daripada muda, daripada kecil lagi dia duduk dalam keadaan baik dia. Ha, dia tak pernah terjatuh pada apa dalam dalam hidup dia tak pernah terjatuh pada jahiliah. Ha, tak pernah terjatuh dalam perkara-perkara maksiat dan dosa. Ha, dosa besar terutamanya. Ha, dosa kecil itu biasalah. Ha, kita tak sunyi daripada dosa kecil, dosa dosa besar. Boleh jadi di kepada kalangan kita ada orang yang pernah hidup zaman jahiliah dia semayang pun tidak. Ha? semayang pun tidak, puasa pun tidak Ada orang macam tu ha? Saya pernah jumpa orang yang macam tu Sekarang baru jadi orang baik Dulu semayang pun tidak Habis segala benda langgan ha, Dengan tak menuntut auratnya Kalau yang lelaki tak menuntut auratnya Kemudian apa? Tak semayangnya ha? Tak tahu berapa kali tak semayang dalam hidup Sekarang ni baru nak kenal ibadat solat macam mana Baru nak kenal hukum hakam yang berkaitan dengan solat Andai itulah lipatan sejarah hidup kita masing-masing tahu tak suru cerita pun maka kata al-imam ibnu al-wardi usah dikenang hari muda yang jahat, ha dia buat rangkap syair wad'il zikra li ayami siba fa la siba najmun afal artinya jangan kau ingati hari mudamu yang penuh dengan babak-babak jahiliah kerana hari-hari itu ibarat bintang yang telah tenggelam Andai kita pernah melalui zaman jahiliyah sekarang ni Allah Taala dengan taufik hidayahnya kita jadi orang soleh kita jadi orang baik ataupun sebelum daripada ni kita baik dah sekarang jadi orang makin baik ha? dulu baik dah tapi tak minat mengaji masjid duk mari dah tapi mengaji tak orang nak mengajar kita balik orang nak mengajar kita lari ha? sekarang ni dia tu minat pada mengaji wa dzikra li ayyamis sibah kata syekh tinggalkan ataupun janganlah kau ingat lagi waktu mudamu yang penuh dengan babak-babak kejahilan. Ha, sebab mengingati zaman muda ataupun waktu kita jahil dulu boleh jadi dia datang dalam bentuk kita berbangga dengan keadaan demikian, boleh jadi. Boleh jadi dia datang dalam bentuk kita ambil ibrah. Kalau dia datang dalam bentuk kita nak mengambil ibrah, nak mengambil pengajaran, dia amrun hasan. Dia adalah perkara yang baik. Kita tengok zaman muda kita, kita tak mengaji, kita tak belajar, ibadat pun tidak. Kita nak ambil pengajaran daripada keadaan zahiliah kita dulu, ah, maka itu amrun hasan. Perkara yang baik, kita nak jadikan dia sebagai sempadan, tak berlaku dah pada kita ke depan ni, dan tak berlaku dah pada anak cucu cicit kita nanti. Ah, itu amrun hasan. Tapi dalam keadaan ambil ibrah, ambil pengajaran kalau duduk imbau tiap-tiap masa zaman jahiliah kita tu sia-sia juga. Dok imbau asyik-asyik mengimbau asyik-asyik mengimbau sekali imbau ambil ambil pengajaran terus berjalan. Okey juga. Ni asyik-asyik dok kenang, asyik-asyik dok kenang apa apa yang kita buat zaman jahiliah menyebabkan perkara yang sepatutnya kita fikir apa yang perlu kita buat sekarang dan akan datang kadang-kadang ha, terbuang masa begitu ha, sebab tu alimam syafi'i dalam apa dalam dalam apa qasidah alimah syafi'i imam syafi'i ni ada ada qasidah dia ada kitab kitab apa yang menghimpunkan apa syair-syair yang ditulis oleh alimah syafi'i sebab alimah syafi'i ni daripada keturunan Quraisy bangsawan Quraisy yang apa sastrawan orang apa daripada keturunan sastrawan orang yang pandai bersastra jadi al-Imam Syafi'i ini ada buku qasidah dia saya ingat zaman mengaji dulu baca kitab qasidah Imam Syafi'i ha uh, tebal tak setebal mana lebih kurang tebal Quran tu adalah qasidah-qasidah ha? yang diungkapkan oleh al-Imam di antara banyak-banyak baik-baik syair yang ditulis oleh Imam Syafi'i ada nasihat Al Imam Syafi'i berkenaan dengan orang muda. Ha? orang muda supaya apa? Supaya menghabiskan usia mudanya dengan perkara yang bermanfaat. Antara yang disebut oleh Imam Syafi'i, "Wa man fatahu ta'lim waqta shababihi." Sesiapa yang luput waktu mudanya untuk dia gunakan apa untuk digunakan masa tersebut untuk belajar manfaatut ta'lim waqta shababi siapa yang terlepas belajar pada waktu mudanya maka kata imam syafi'i fakbil alaihi arba'an liwafatihi maka takbirlah empat kali ibaratnya semayamlah jenazah pada orang tersebut kerana orang tersebut sebenarnya sudah meninggal dunia mati dah ya, sebenarnya orang ini Walaupun mu tengok dia duduk bergerak, berjalan atas dunia hidup lagi. Ala qaidil hayah lagi, maknanya ada nyawa lagi berjalan berkejar atas dunia ni. Tapi kalau dia luput waktu mengaji pada usia muda, maka ibarat orang ni seperti orang yang dah mati dah. Fakabbir alaihi arba'an li wafatihi. Wa datul fata wallahi bil ilmi wat tuqa. Itu kata Imam Nilai seorang muda ni ialah pada ilmu dan pada taqwa idza lam yakuna sekiranya dia tak dapat dua ni tak dapat ilmu dan tak dapat taqwa pada waktu muda dia maknanya dia tak membina ilmu tak dibina pada waktu muda taqwa tak dibina daripada waktu muda fala li lidhati maka tak ada nilai pun orang tersebut ha ni yang kita tengok dalam masyarakat kita Orang muda yang tidak menggunakan usia muda dia untuk benda yang bermanfaat. Untuk ilmu dan takwa, maka dia adalah sampah masyarakat. Yang ni ia jadi sampah ramai ni sekarang ni. Yang jadi sampah dalam masyarakat sebab apa? Tak ada hijau. Mengaji pun tidak, beramah pun tidak, berilmu pun tidak, bertakwa pun tidak. Buat apa? Tak ada nilai dalam masyarakat. Duduk merempih, duduk meraguk orang, duduk buat jenayah itu ini, duduk cari dadah dan sebagainya Alhamdulillah minta ini Kita minta jauh daripada keturunan kita terlibat dengan benda-benda ni kan Cuma nak ceritanya ialah, bila usia muda kosong Kosong daripada amal, kosong daripada ilmu, kosong kita tak tahu apa benda yang perlu kita buat Bila kita tak berilmu, kita tak tahu apa benda yang kita perlu buat tak tahu semayam, tak tahu puasa, tak tahu pergi Jumaat, tak tahu apa, tak tahu berjemur, tak tahu ilmu fardhu ain, tak tahu apa fiqh, tak tahu tauhid, eh, tak tahu tasawuf, tak tahu itu ini dan sebagainya. Hidup hidup ibarat happy go lucky. Hidup seolah-olah macam tiada matlamat. Apatah lagi bila disogokkan dengan dunia maka keseronokan dengan dunia bertambah-tambah lagi menyebabkan tak kira rasuah, tak kira riba, tak kira haram, tak kira halal. Tak ambil makan segala-galanya. Ani kata Al Imam Syafi'i siapa yang luput dua benda ni waktu muda, siapa yang luput ilmu dan luput apa takwa, maka orang ni tidak ada nilai falaqti baralizati dia ada nilai pun orang ni. Dia adalah ibarat seperti mayat hidup yang berjalan dan bergerak. Mayat, apa nilai lagi ada pada mayat? Tuan, tuan kasih macam mana pun pada dia. Kita tonton takkan simpan dalam bilik. Sebab apa? Tuan-tuan tahu mayat itu akan membengkak, akan mengeluarkan bau yang busuk. Walaupun aku amat, amat kasih pada ayah ni. Tetap kita akan bawa ke kuburan dikebumikan juga. Sekasih mana pun pada bini, pada suami, tetap isteri dan suami tersebut akan mengebumikan jenazah tersebut. Sebab apa? Nama je mayat. La fa'idatafihi. Tak ada manfaat dan tak ada faedah dah. Selagi mana dia ada roh, dia ada nyawa, maka kita ada man, apa kita boleh ambil manfaat daripada dia. Walaupun dia duduk terguling dia tak boleh bergerak dan mak itu tapi kita tetap boleh mengharapkan redha dia. Kita tetap boleh mengharapkan doa daripada dia walaupun mak kita tak tak demboling situ dah. Tak boleh bergerak dah. Kita kena tolak dia, kena angkat dia, bawa dia pergi bilik mandi, mandi dan sebagainya. Tapi kita masih boleh mengharapkan redha daripada dia. Bila dia meninggal apa lagi kita nak harapkan daripada dia. Dia mengharapkan daripada kita pahala-pahala jariah yang yang apa yang yang, yang sampai daripada anak-anak yang soleh. Apa tak lagi orang-orang yang tidak ada kena mengenal dengan kita dalam hidup lebih-lebih lagi. Ha? maka ibarat gitulah orang yang tidak mengisi hidupnya pada usia muda dengan ilmu dan taqwa. Jadi syekh nak suruh kita ni tak terlalai daripada tujuan hidup mengisi hidup dengan ilmu supaya tahu matlamat hidup kita mengenal Allah Taala liya'budu dengan erti kata li'arifun mengenal Allah dan sehingga kita mengabdikan diri pada Allah maka syekh kata andai engkau pernah duduk dalam keadaan jahiliyah ni maka da'i zikra li ayya misiba tak payah lagi lah engkau duk kenang-kenang benda-benda tersebut Allah Ta'ala dah bagi taufik, dah bagi hidayah sekarang kau berada di usia 30 katakanlah Allah Ta'ala bagi taufik hidayah jadi orang yang dinok dengan masjid jadi orang jinak dengan ulama, jadi orang jinak dengan mengaji. Ha, teruskan buat kerja tu. Teruskan. Jangan sampai kau jadi futur balik, jadi malah balik. Dia mari sekejap patu malah. Ada seorang sahabat tulis dalam Facebook. Dia kata, antara tabiat ah orang hari ini suka bergambar dengan para ulama tapi mengaji dengan ulama malas. Bergambar dengan ulama nombor satu. Ustaz saya nak bergambar dengan ustaz. Tuan guru saya nak bergambar dengan tuan guru. Syekh saya nak bergambar dengan Syekh Habib kau tak Habib kau tak kira lah. Saya nak bergambar dengan Habib. Patut berbual dalam Facebook. Tengok aku bergambar dengan dia. Mengaji dah. Oh. Nah, sepatutnya bergambar tu letak di nombor yang, keberapa? yang ke berapa? Yang ke-10, yang ke-11. Yang pertama sekali ialah nak mengambil ilmu dan makrifah yang ada pada dia. Yang ada pada guru tersebut. Yang ada pada apa? Pada orang alim tersebut. Sebab apa? Sebab zaman jahiliah kita dulu, kita dah hidup dalam keadaan berdosa. Ha, kalau kita duduk dalam keadaan, ke, apa? Dalam keadaan duduk mengenang pula apa situasi yang pernah berlaku dalam hidup kita zaman jahiliyah, maka dia membuang masa sekarang dan akan datang ni. Ha, sebab tu Syekh nasihatkan supaya kita tinggalkan mengingati waktu muda yang penuh dengan babak-babak kejahilan tu. Satu, yang keduanya takut bimbang kita duk ingat dosa-dosa kita tu, kita pergi cerita pada orang lain. Apa tujuan kita cerita pada orang lain? Aku dulu memanglah tak semayang dulu. Ha, sebab apa tu? Ini cerita. Ha, sebab tu ada ulama sebut. Lima perkara yang asalnya dosa kecil. Bila kita himpun dengan lima perkara pula, dia jadi dosa besar. Daripada asalnya dosa kecil, tiba-tiba dia boleh bertukar jadi dosa besar. Satu. Yang pertama dosa kecil, yang kita sertakan dengan dosa kecil ini as-sururu Dosa kecil kita buat tapi kita suka dengan kita buat dosa-dosa kecil tersebut. Dia boleh jadi dosa besar. Ha kita buat dosa kecil contohnya kita melihat perempuan ajnabiah contohnya dosa kecil. Kita tengok dengan mata kita setiap kali perempuan ajnabiah lalu depan mata kita kita tenung, kita tengok dan sebagainya. Dosa kecil perbuatan tersebut dosa kecil. Tapi kita happy dia buat benda tu tu. Suka jiwa kita tak rasa bersalah. Oh. Pasal lagi kita pergi cerita pada orang lain. Aku ke, a, tak boleh tengoklah kalau perempuan ni memang suka sungguh. Ha tu suka dengan maksiat adalah maksiat yang kedua. Tengok tu maksiat tu. Suka pada maksiat tu pula maksiat yang kedua. Itu yang ulama kata ada maksiat kecil disertakan dengan rasa suka dengan dosa dan maksiat kecil tadi dia jadi dosa besar. Satu. Yang kedua. Yang ulama sebut bila kita buat dosa kecil, boleh jadi dosa kecil yang kita buat tersebut Allah Ta'ala tutup Sebab tabiat Allah Ta'ala Ataupun perangai Allah Ta'ala ni Dia menutupi aib hamba-hamba dia Sebab tu nama Allah Ta'ala Salah satu daripada asma'ul husna Bagi Allah Ta'ala ialah as-sata Maha menutupi Allah Ta'ala ni Maka kadang-kadang dosa yang kita buat Dosa kecil yang kita buat Kita ditutupi oleh Allah Ta'ala Sampai peringkat orang tak tahu ni orang-orang soleh, orang agamawan ni contohnya banyak dosa-dosa kecil yang dia buat. Dia duduk di rumah boleh jadi uh, duduk dengan dosa kecil. Tapi tuan-tuan tak tahu sebab apa Allah Taala tutup kaifan-kaifan ni yang dia buat ketika duduk berseorangan. Tapi ada orang bila dia duduk dalam keadaan melakukan dosa kecil secara tertutup, tiba-tiba dia izhar. Digicita pada orang dosa-dosa kecil yang dia buat tersebut ada orang dia bercinta dalam keadaan mengzahirkan berbangga dengan dosa kecil. Ha, apa? Kalau kita ambil contoh ha, kita ambil contoh mudah kalau kita kira dosa kecil itu ialah menghisap rokok. Buat depan orang tujuan apa? Tujuan apa pula kita buat? Ha, ada ada agamawan cinta. Uh, walaupun walaupun Hukum menghisap rokok sekarang ni sudah difatwakan oleh ulama-ulama sekarang ni dengan hukum haram tapi dia tetap tidak boleh mengubah ijtihad ulama-ulama dulu. Ha, sebab tu jangan jangan apa jangan terlalu keras dalam bab ni. Dalam bab orang hisap rokok oh, kita tengok dia buat dosa besar dia ni ada. Jangan terlalu keras dalam bab ini. Sebab apa? Ijtihad tidak membatalkan ijtihad Ijtihad ulama dulu mengatakan bahawa isa rokok ni makro. Maka ijtihad ulama dulu tidak terbatal dengan datangnya ijtihad ulama hari ini yang melihat dari sudut-sudut yang lain daripada pada kandungan rokok dan sebagainya, maka ulama hari ini kontemporari mengatakan hukumnya haram. Ijtihad hari ini tak membatalkan ijtihad dulu. Nah, sebab tu jangan terlalu ricik dalam persoalan ni Uh, cuma hari ni hari ni tuan-tuan cek sendiri lah kadang-kadang ada orang mengatakan bahawa tembakau yang digunakan itu sudah dicelup dengan arak uh, itu tu bercampur tu bercampur belakang tu uh, kalau dulu sekadar apa? sekadar bau saja sekarang ni dah bercampur tembakau tu dengan arak dulu celup perang dulu ha, uh, barulah dibubuh dalam apa? dalam dalam kandungan rokok tersebut ha, uh, dia jadi untuk kita isap ni bercampur segala-galanya itu ha, benda-benda sampingan yang saya sebut tu dalam bentuk ijtihad para ulama. Tapi ijtihad dulu tak membatal, tak, tak terbatal. Dengan ijtihad sekarang, mana kalau kita nak pegang dengan ijtihad ulama dulu pegang lagi. Tak masalah. Cuma nak beritahu ni, saya nak sebut contoh. Kenapa kita buat benda tersebut andai kita pegang dengan dosa kecil? Kenapa buat di depan orang? Tujuan apa? Kalau tujuan kita berbangga dengan perbuatan itu, jadi dosa besar. Kalau yang kedua, katakanlah kategori yang ketiga pun saya sebut tadi lima. Satu lagi, kalau kita buat nak suruh orang follow kita, dosa besar juga. Kan. Apatah lagi, kita orang yang alim, yang tahu soal hukum hakam tersebut, kita pula jadi orang yang muhtad dan big orang yang diikuti dalam masyarakat, kita buat benda tersebut. Walaupun dosa kecil, dia jadi dosa besar. Tu dua tiga empat perkara tu saya sebut serba-serba apa? Serba ringkas ha, sekadar yang terlintas di kepala ha, baik jadi dosa-dosa yang telah kita buat sebelum daripada ini andai Allah taala tutup tak tahu bahawa kita ni pernah berzina dosa besar tak pernah tahu orang tak pernah tahu bahawa kita pernah berzina kita pernah minum kita pernah berjudi dan sebagainya lah ha, judi ni tak payah tak payah pergi jauh tak payah main daun teruk dan sebagainya kadang-kadang judi bola eh, ya, tuan-tuan Judi bola kita main bertaruh bola. Ah, orang bertaruh bola, pasukan ni bayar, yang ni bayar, yang ni bayar. Siapa menang dapat. Itu ah, tu judi tu. Dipanggil judi bola tu. Tuan-tuan baca dalam kitab apa? Anwarul Masalik Ba'fiq. Dalam kitab Fiqh ada bab Ba'fiq yang menceritakan berkenaan dengan apa? Judi dalam permainan ni. Baik. Saya nak sebutkan contoh boleh jadi dalam keadaan macam tu, Allah Taala tutup aib kita, kita pergi cerita. kita pergi cerita. Kalau dosa besar bertambah besar dosa kalau dosa kecil pun boleh berubah jadi dosa besar. Sebab tu Syekh kata, tinggalkanlah. Ingat apa yang telah engkau buat zaman jahiliyah Ibaratnya tutuplah buku tersebut Buka buku baru Sekarang ni aku nak jadi orang soleh Aku nak jadi orang yang beramal ibadat Aku nak jadi orang mengaji Aku nak baiki segala hidup aku yang yang apa, yang, yang masih berbaki ni Kedepan nanti aku nak jadi orang-orang yang baik Yang meninggalkan dosa dan larangan Allah Ta'ala Nah, sebab apa saya kata fali ayyamin siban najmun afal kenapa kerana masa muda yang kau hidup dalam keadaan jahiliah dosa itu ibaratnya seperti bintang yang ada di langit sebagaimana bintang yang ada langit itu telah hilang begitulah ibaratnya Allah Taala telah menghilangkan segala kejahatan yang kau buat dulu Allah Taala ibaratnya telah menutup maksiat kau dulu buka dengan buku baru jangan beritahu kepada orang apa yang maksiat yang telah kau buat dulu Uh, begitu baik jadi keterangan Syekh sikit saya baca jangan kau suka mengingati babak-babak kebodohan dan segala tindakan yang kurang wajar yang engkau lakukan di masa mudamu biarlah hari-hari itu berlalu dan tak perlu diingati lagi kerana mengingatinya akan menimbulkan rasa bodoh dan kembali kepada alam kanak-kanak ha, tu sibar-sibar tu kanak-kanak kita buat kerja tanpa kita fikir panjang ha, tu kanak-kanak Sebaliknya hendaklah kamu merancang untuk masa depan yang lebih cemerlang dan teratur. Maknanya ke depan nanti jangan jadi kanak-kanak. Ha, jangan jadi kanak-kanak dah. Ha, jadi kanak-kanak lagi. Nak pergi masjid mikir. Tak payah lagi. Ha. Ha, itu kanak-kanak lah tu kanak -kanak mikir tu. Ha? Nak pergi masjid kau tak nak pergi masjid. Nak pergi jemaah di masjid kau nak semayang di rumah. Ha, pergi semayang di rumah. Ha. Ha, itu kanak-kanak tu. Ha, perangai budak-budak ada lagi tu. Ha, dah tutup dah perangai budak-budak dulu. Buka dah. Ambil perangai orang tua yang matang. Mana lagi baik antara di rumah dengan di masjid? Di masjid, di masjid lagi. Pahala mana lagi besar? Itu cara mikir orang tua. Orang tua dia mikir mana yang lebih menguntungkan. Ha tu dunia kita kita mikir gitu kan orang tua. Budak ni tak tahu benda, dia ikut apa yang dia nak buat je. Ha tak nak gias sebab apa nak tengok upi Ha tu cara budak mikir kita kalau-kalau nak cerita jawab dia supaya budak-budak lagi. Dah kata nak tutup dah zaman jahiliah nak buka yang baru. Ha maknanya kena memikir cara orang tua. Apa yang menguntungkan akhirat? Ngaji. Mengaji. Mana tak mengaji tiap-tiap malam mengaji. Apa yang menguntungkan kita? Ha, belajar ataupun mendengar dalam radio, dalam TV perkara yang memberi manfaat pada kita. Ha, dengar yang tu. Tinggalkan yang lain-lain. Ha, yang boleh jadi uh, perkara tersebut penuh di zaman jahiliah kita dulu. Baik. Habis dulu situ dua nasihat daripada al-Imam Ibn al-Wardi Akan datang insyaAllah nasihat yang ketiga Dosanya kekal ha, Dosanya kekal, kegembiraan yang telah berakhir Itu benda yang kita buat zaman jahiliah dulu Kegembiraan, keseronokan kita dengan dosa itu dah berakhir Tapi dosa ingat masih ada lagi andai kita tidak bertawab Akan datang insyaAllah dia cerita pada ini Allahu'adham wa'ilmul'adham صلى الله ربنا على نور المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور النبي أحمد المصطفى سيدي المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين